Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Gaddafi Musli, My Metro TV, kembali bersiaran dalam kalender jenayah di mana kami akan membawakan ringkasan jenayah sepanjang minggu lalu. Bayangkan apa akan terjadi sekiranya anda terjatuh dari ketinggian seperti ini. Itu yang berlaku kepada seorang bekas pegawai imigresen yang terjatuh dari tingkat 12 sebuah kondominium di Selayang baru-baru ini. Cubaan seorang lelaki untuk melarikan diri daripada polis berakhir dengan tragedi apabila dia maut selepas terjatuh dari tingkat 12 kondominium Magnaville, Selayang. Dalam insiden 6.45 petang, empat anggota polis daripada Jabatan Komersial Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Seremban pergi ke rumah lelaki terbabit Muhammad Irwan Muhammad Ishak yang berusia 29 tahun berkenaan kes penipuan yang membabitkan mangsa. Bagaimanapun, mangsa yang bekerja sebagai pegawai imigresen panik melihat kehadiran anggota polis nekat memanjat tingkat kediamannya bagi melarikan diri menggunakan tangga yang berada berhampiran namun gagal apabila dia tergelincir sebelum terjatuh ke bawah. Akibat kejadian itu, mangsa maut di tempat kejadian dan polis mengklasifikasikan kes sebagai mati mengejut. Agak cakap dengan pergi je berani jumpa orang tu apa-apa nanti -apa. saya call mama dengan papa datang rumah kan. Lepas tu tak sangka dia kata saya boleh lalu tingkap ni. apa lalu tingkap ni? Lalu tingkap ni boleh panjat kat tangga boleh lalu. Saya kata tak boleh tak payah. Kebetulan anak saya yang kecil tu dia berak. Saya pergi bilik air. Saya cuci sekali tok, tok tengok dia dah tak ada dia dah jatuh kat bawah. Saya dah halang dia. Saya tak bagi dia. Saya dah halang. Tapi anak saya ni berak masuk bilik air. Saya tak tempat pun nak halang tak tengok dia. Dia dah jatuh. Minggu lalu, polis berjaya menumpaskan dua sindiket pelacuran termasuk satu sindiket antarabangsa yang dipercayai memperdagangkan wanita Afrika sebagai pelacur di negara ini. Dalam serbuan di sebuah pangsepuri di Petaling Jaya, polis berjaya menyelamatkan puluhan wanita Afrika yang dipaksa menjadi pelacur dan menahan tiga suspek yang dipercayai dalam sindiket dalam serbuan di sebuah pangsa puri di Bandar Sunway, Petaling Jaya. Seramai 21 wanita dari Uganda yang dipaksa menjadi pelacur berjaya diselamatkan manakala dua ibu ayam dan seorang penjaga yang juga warga Uganda diberkas. Gadis-gadis Afrika terbabit terjerat dengan kumpulan sedikit setelah termakan umpan tawaran kerja bergaji lumayan dalam bidang pembantu rumah di negara ini. Kesemua mangsa masuk ke Malaysia melalui jalan udara menggunakan pas lawatan sosial. Apabila sampai di Malaysia, pasport mangsa dirampas oleh ahli sindiket dan mangsa kemudian dipaksa menjadi pelacur. Mangsa yang dikenakan ikatan eh, ikatan hutang debt bondage banyak US 7000 yang meliputi kos dokumen perjalanan, pengangkutan, penginapan dan juga makan minuman. Untuk melunaskan hutang untuk melangsaikan hutang ini, mangsa dipaksa bekerja sebagai pelacur. Mangsa diugut secara fisikal dan mental sekiranya melarikan diri dan melaporkan kepada pihak berkuasa. Sementara itu, serbuan polis di beberapa pusat hiburan karaoke sekitar ibu kota minggu lalu membongkar kegiatan khidmat seks dan tarian gairah dalam bilik VIP oleh wanita warga asing dan tempatan. Jabatan Siasatan Jenayah Maksiat, Kongsi Gelap dan Perjudian di 7 Bukit Aman membuat dua serbuan berasingan secara serentak di Wisma Indah Jalan Kokrin dan Jalan Lokyu Kedua-dua serbuan dijalankan kira-kira jam 9 malam dan berjaya menahan 45 wanita termasuk 28 warga asing yang kebanyakannya warga Cina serta menyalahgunakan pas lawatan sosial untuk menjadi pelayan pelanggan. Kesemua suspek dipercayai menawarkan kimat seks berdasarkan beberapa kondom yang ditemui di premis berkenaan. Hanya dalam masa 4 minit, Tiga lelaki bersenjatakan pistol melarikan barang kemas bernilai kira-kira RM500,000 -kira ringgit dalam satu kejadian rompakan nekat di Jalan Caukit baru-baru ini. Dalam kejadian kira-kira jam 1.30 tengah hari itu, tiga penyamun mengacukan pistol ke muka pekerja sebuah kedai emas di Jalan Cawkit sebelum melarikan tiga dulang barang kemas dianggarkan bernilai setengah juta ringgit. Menurut sumber, sebelum kejadian, tiga lelaki menunggang dua motosikal dilaporkan berhenti di hadapan premis berkenaan. Dua daripada mereka yang memakai topi keledar kemudian bergegas masuk ke dalam premis. Manakala seorang lagi rakan yang menunggu di luar dipercayai untuk memantau keadaan. Semua mangsa hanya mendiamkan diri sebelum lelaki itu merampas barang kemas dan memasukkan barang-barang berkenaan ke dalam sebuah beg sebelum melarikan diri ke arah ibu kota. Bukan orang awam saja yang dikenakan tindakan jika tidak mematuhi peraturan. Malah penguatkuasa Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ tidak terlepas daripada menerima 22 notis atas dua kesalahan utama baru-baru ini. Operasi yang diketuai oleh pengarah JPJ negeri itu diharap dapat mengikis tanggapan orang ramai bahawa penguatkuasa JPJ kebal daripada undang-undang. Awal pagi semalam, Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Negeri Selangor mengadakan operasi pemeriksaan cermin gelap dan nombor pendaftaran di kalangan kaki tangan JPJ sendiri di ibu pejabatnya di Shah Alam. Sebanyak 22 notis dikeluarkan membabitkan kesalahan cermin gelap dan ukuran saiz nombor pendaftaran tidak mengikut peraturan ditetapkan. Selain itu, pemeriksaan turut dijalankan ke atas kenderaan awam dan penunggang motosikal yang berurusan di situ dengan 50 notis dikeluarkan atas pelbagai kesalahan. tujuan kita buat uh, pemeriksaan ataupun kekuasaan pada hari ini ialah untuk memastikan supaya anggota ataupun staf JPJ sendiri mengikut peraturan-peraturan yang telah ditetapkan. Uh, pada hari ini kita buat pemeriksaan cermin gelap dan juga uh, nombor pendaftaran uh, di kalangan uh, pegawai dan kakitangan JPJ Negeri Selangor sendiri. Ini adalah untuk uh, untuk memberitahu kepada orang ramai bahawa staf JPJ juga tidak terlepas daripada peraturan dan undang-undang di jalan raya. Staf JPJ perlu terlebih dahulu sepatutnya mereka lebih prihatin tentang peraturan jalan raya berbanding dengan orang awam sebab mereka adalah anggota yang terlibat dalam menguatkuasakan undang-undang. Sekian dulu paparan kalender jenayah untuk minggu ini. Pastikan anda terus melayari laman web hmetro.com.my dan memuat turun aplikasi iPad Harian Metro di App Store. Saya Gaddafi Musli, jurukamera Kamera Syarul Rezwan dan Fairuz Anwar, My Metro TV.